Okey uh, kelas uh, terima kasih banyak Okay, thank you very much for your uh, attention in uh, this video uh, since our class was started a uh, bit late uh, agak lewat dan juga uh, beberapa kekangan dari segi uh, perjumpaan kita yang agak terbatas jadi saya cuba buat inisiatif untuk menggantikan kelas yang telah tertinggal ni Okay, dengan uh, menyediakan beberapa video lah saya fikir untuk membantu uh, semua uh, kita dapat memahami sebersedikit eh, berkaitan dengan topik yang kita nak uh, cuba uh, sampai ataupun kita nak dapatkan daripada kelas yang sepatutnya kita run seperti biasa ok since uh, kita pun uh, sebelum terlambat saya mengucapkan selamat tahun baru Ya yeah, Selamat tahun baru uh, So pada tahun satu hari bulan Kita tak dapat buat kelas Jadi saya gantikan untuk uh, mungkin satu dua video Untuk cover daripada yang bulat minggu lepas dan juga minggu ni okay. So last week uh, for the first class Kita ada discuss berkaitan dengan Konsep uh, of strategic management Dan saya cuba recap beberapa uh, uh, Elemen penting dalam uh, Pembincangan kelas pertama Berkaitan dengan Uh, pengurusan strategik ataupun strategic management ni antara uh, beberapa antara keyword yang saya tekankan dalam kelas yang lepas berkaitan dengan uniqueness okey uh, bila kita sebut tentang strategic management ni kita cuba mencari competitive advantage uniqueness so some of term that we have to remember clearly ya eh, ataupun kita kena betul-betul faham kita ingat bila kita sebut tentang strategic management Uh, beberapa term yang penting contohnya keunikan ataupun uh, uh, kelebihan dalam persaingan nah, itu uh, amat penting untuk kita kita uh, setiasa ingat dan kaitkan dengan strategic management. So pada hari ini dalam uh, video ni saya uh, meneruskan berkaitan dengan beberapa elements okay? uh, slide berkaitan elements uh, or of uh, strategic management ataupun dimensi-dimensi ataupun elemen-elemen uh, elemen yang ada kaitan dengan strategic management ni eh agak panjang lebih kurang dalam beberapa uh, saya ingat dalam beberapa puluh slide tapi uh, kita tak nak loss daripada pembincangan yang lepas we have to uh, know ataupun we have to bear in mind some of concept of strategic management before we continue to understand about the learning objective that we want to achieve for this uh, chapter okay for this chapter we try to define the three term in strategic management contohnya apa yang saya pernah uh, bincang dalam kelas sebelumnya itu competitive advantage eh? Advantage. lepas tu dia ada kaitan dengan resources yang terbatas yang disebut dalam istilah ekonomi sebagai scarce resources maknanya bila kita pilih uh, pilihan yang pertama kita akan terlepas pilihan kedua okay. so we have a very limited resources that we have to manage so that's why we must manage uh, properly Capabilities eh? uh, Dari segi kemampuan kita Vision and mission statements Ini selalu dikaitkan dengan strategic management Sebab dia mempunyai uh, Kaitan yang rapat dengan hala tuju Sebuah-sebuah organisasi Objektif, strategis uh, Strategi, uh, stakeholders uh, Kemudian peluang uh, Ancaman, dan uh, ini SWOT analysis Quite uh, uh, Common bila kita bincang Tentang strategic management, kita akan Uh, kaitkan ataupun kita akan menggunakan elemen atau uh, tool yang berkaitan dengan SWOT analysis, analysis eh. And we have to we can uh, in in uh, LO this uh, for this chapter dalam learning outcome ni kita cuba discuss differ, different perspective on uh, competitive advantage. Again eh tengok eh so macam mana kita betapa pentingnya uh, term berkaitan dengan competitive advantage ni. Identify different types of organisational resources. And then, uh, kita cuba explain what make organisational resources unique. Okay. Uh, then, identify the components of mission statement. Identify the characteristic of uh, an objective. Identify and discuss components and level of strategies. And explain different stakeholders, stakeholders of uh, an organisation. So, kita kena faham eh. Shareholder dengan stakeholders tak sama eh stakeholders ni can be inside of uh, can be part of uh, shareholder and can uh, uh, mungkin tidak terlibat sebagai shareholder ataupun pemegang saham stakeholders can be outside of the organisation contohnya customer kan bila customer ni ada uh, ataupun orang yang mempunyai kesan daripada projek daripada objek organisasi kita tu stakeholders ok uh, ni elemen-elemen ni yang kita kita secara tak langsung kita telah huraikan dalam uh, learning objektif yang saya uh, apa tunjuk tadi okey kemudian ada objektif strategi semua ni lah eh uh, ini elemen-elemen dalam strategic management uh, suka saya tekankan sekali lagi dalam strategic management ni dalam definisi yang dikemukakan eh dalam uh, beberapa artikel contohnya artikel yang saya share sebelum ni pun ya yeah. Uh, tidak terdapat satu uh, definisi yang sebenarnya uh, totally solid menunjukkan apa itu strategic management. Okay, so that's why uh, kebanyakan scholars sendiri akan cuba memberi uh, pendekatan ataupun penekanan berkaitan dengan strategic management ini based on apa yang dia nak fokus. Eh? Kalau kita merujuk kepada uh, Profesor uh, Michael Porter, dia akan fokus kepada beberapa uh, elemen yang khusus tentang uh, bagaimana dia melihat keunikan sesebuah organisasi menjadikan uh, ia satu elemen yang sangat penting dalam strategik management. Okey, uh, kita tengok satu-satu, ini yang menunjukkan competitive advantage ni adalah merujuk kepada bagaimana kita mempunyai kelainan daripada kompetitor kita eh ataupun kita mempunyai kehebatan kelebihan dalam dalam uh, persaingan antara kompetitor eh so it can, can include so, contohnya apabila kita kaitkan dengan uh, perkhidmatan penghantaran sebelum ni kita lihat eh courier service ni hanya dimonopoli oleh pos Malaysia contoh eh kalau di Malaysia So bila datang sahaja company lain, contohnya Grab, eh, uh, dia ada uh, kompetitif bantai ataupun kelebihan kelebihan persaingan tersendiri, okay? Uh, yang ya. perlu dia dapatkan ataupun yang perlu dia uh, kuasai untuk memastikan dia still relevant ataupun dia boleh bersaing dalam industri tersebut. Kemudian uh, sustain competitive advantage ha, ini adalah bagaimana kita nak maintain eh bagaimana kita nak maintain kita punya competitive advantage okay? uh, over our competitor over long period of time eh sebab uh, bukan mudah untuk kita sentiasa berada dalam posisi yang uh, stabil eh itu bukan satu perkara yang mudah dan that's why kita kita perlu ada uh, dalam pengurusan strategik ini untuk mengekalkan kita punya competitive advantage. So there are a lot of company for example Kodak eh ataupun Nokia yang pernah, pernah saya uh, huraikan dalam kelas yang lepas bagaimana mereka pernah ada dalam, uh, dalam situasi yang very very competitive but at one time they are collapse. Eh, they were collapse. So itu perkara yang kita perlu lihat dalam dalam uh, element of strategic management. Selain daripada itu, resource based view, ha uh, ni pun penting sebab kita tahu dalam setiap daripada kita punya organisasi ni, dalam setiap organisasi mempunyai resource yang terbatas. Okay. So bagaimana kita uh, melihat Uh, sumber yang terbatas tersebut dapat diguna pakai dengan sebaik mungkin. Itu elemen yang sangat penting dalam strategic management. Okay, kemudian industrial and organizational view. Uh, ini bagaimana kita uh, dikaitkan juga di sini. Uh, take the opposite view from the uh, resource based view uh, theories. Okay, this IO or, or industrial or organizational view contains uh, that external factors. Berbanding dengan tadi resource tadi merujuk kepada uh, uh, kita mengkaji ataupun cuba memperguna menggunakan semak, uh, semaksimum mungkin uh, kita punya kemampuan sumber di, di peringkat dalaman. Uh, Industrial and organizational view ni pula melihat faktor luaran yang memberi kesan kepada uh, competitive advantage of organisasi. Okay and then uh, resource and capabilities again eh ada yang resource yang tangible ada intangible in fact human resource as well adalah satu perkara yang sangat penting dalam memacu kecemerlangan ataupun performance organisasi okay and then uh, di sini dihuraikan dalam uh, elemen yang sama resource and capabilities dari segi uh, apa ciri-ciri eh uh, of resources as a source of competitive advantage contohnya value borders resource create value to, for the firm eh dalam atau uh, uh, dalam mem, uh, mengeluarkan produk eh. adakah dia rare ini pun penting juga eh bagaimana uh, sumber tersebut boleh uh, menjadi sumber yang hanya terbatas ataupun tidak Uh, yang dan juga a uh, resource tersebut eh resource dan capabilities tersebut mestilah a uh, kita pastikan sama ada ia mudah ditiru ataupun tidak ha uh, eh ini perkara yang menentukan again to our competitive advantage kan and and, and and organize to exploit ini something yang kita perlu kena tackle juga eh Samp, uh, sampai masa contohnya macam dulu kita uh, sangat tipikal uh, tipik sangat Uh, biasa dikaitkan dengan touch screen Ataupun smartphone yang touch screen ni dengan Apple Tapi sampai masa yeah, We have to organize Just the exploitation Ataupun uh, the imitation Ataupun uh, uh, boleh dikatakan mencuri idea Ataupun mem memakai idea Untuk uh, produk yang lebih kurang sama So sekarang bukan sah eksklusif Sahaja bukan Bukan Uh, satu exclusive design ataupun exclusive uh, capabilities for Apple only uh, kita dah tengok banyak handphone-handphone eh, uh, yang sebenarnya kadang lebih advance eh, daripada Apple uh, malah ok alright and then uh, kita perlu lihat juga dalam elemen uh, pengurusan strategik ini capabilities kebolehan, <coughs> kemampuan uh, apa ni Uh, kita punya organisasi dalam nak transform eh uh, resource uh, to to into uh, output value maknanya something yang boleh memberi uh, nilai tambah kepada organisasi. <coughs> so gambaran di sini menjelaskan tentang hubungan eh uh, hubungan antara uh, sumber eh antara uh, kebolehan kemampuan eh, competitive advantage and strategi. Ini hanya hanya gambaran tentang hubungan eh. So ini boleh dijadikan sebagai asas untuk melihat bagaimana interrelated between of these elements eh. Dan ini perkara yang sangat common eh, dan uh, tetapi perlu diingati eh, uh, dalam kebanyakan daripada ucapan oleh Profesor Michael Porter yang agak uh, famous dalam bidang pengurusan strategik ini okey uh, setiap daripada pada kita tidak tidak boleh eh, tidak boleh menganggap bahawa apabila kita telah ada vision and mission statement dan kita ataupun kita review ataupun renew kita punya vision and mission statement then kita dah rasa kita dah buat strategic management ya yeah. itu perkara yang uh, persepsi ataupun konsep yang salah Okay. Dia hanya satu elemen sahaja dalam dalam pengurusan strategi. Yeah. <coughs> so, apa dia vision statement ni? Ha, kita lihat lah. Ha, dan kita boleh lihat contoh banyak di internet. Kebanyakan daripada uh, uh, annual report. Yeah. Annual report company dia akan letakkan dia punya vision ataupun mission statement dia. So, I, uh, saya rasa tak perlu nak explain... Uh, apa ni banyak tentang benda ni okey so kita hanya perlu faham bahawa vision and mission statement ni merupakan pandu arah eh pandu arah dalam sesebuah organisasi dan uh, ia sangat penting tetapi ia hanya satu daripada elemen dalam pengurusan strategik ya eh. <coughs> and what is your core business ni pun perkara yang sama kita kena clear benda ni kena clear tetapi uh, apa yang ditekankan ataupun yang di, uh, diingatkan oleh kebanyakan scholars ataupun ahli akademik dalam bidang strategic management ni kita tidak boleh terlalu hanya fokus kepada vision and mission statement daripada situ baru kita nak move uh, to another elements no okey Sometimes kita terus fokus kepada mencari keunikan dalam organisasi kita untuk memastikan kita boleh capai kita punya competitive advantage. Okay. So, component of uh, mission statements eh, in general, in effective mission statement, exhibit 9 components are as follows. Okay, kalau kita lihat di sini, contohnya customer who are firms customer. Setengah daripada sebab uh, tu saya tidak terlalu nak menekankan tentang vision and mission statement ni eh? sebab kita boleh tengok contoh-contoh yang praktikal eh? Case-case tadi yang praktikal you try tengok dalam Nestle contohnya website dia, dia ada vision and mission statement dia try to compare with the theory yang saya uh, share dalam slide ni dan saya akan share juga share juga slide ni nanti so cuba tengok eh kadang-kadang uh, apa yang ada dalam slide ini hanya sekadar panduan eh tapi yang lebih praktikal bagaimana kita melihat company-company yang uh, multinational ni dia dan well established cuba uh, lihat bagaimana mereka uh, membuat mission and vision statement dia orang eh <coughs> ha, ada ada elemen-elemen berkaitan dengan ni ada kalau disenaraikan di sini ada 9 eh Kemudian objektif eh so kalau kita lihat apa doktor beza antara vision mission objektif so sebab tu saya cakap tadi ini hanya sebagai satu daripada elemen dalam pengurusan strategik eh yang paling penting kita kena pegang ataupun kena faham konsep of strategic management how that we create uniqueness to our organization how that we try to fully utilize our capabilities and resources to become some more competitive advantage and more importantly that we can sustain to become competitive competitive eh? Uh, kita boleh maintain kita punya momentum kekal sebagai uh, company yang sentiasa kompetitif ah uh, penting eh? so objective of course kita perlu ada objective yang jelas eh ada specific time something that can be measure Nah, yeah, so that's we can monitor our objective. Okay. So it can be short, can be medium, or can be long term. So it's up to uh, our uh, objective, uh, our purpose to create that objective. Ini yeah. uh, perkara yang very common lah. So biasanya kita akan Uh, meletakkan ciri-ciri objektif tu adalah smart eh that means specific measurable attainable realistic and time-based barulah kita uh, boleh monitor objektif tersebut sama ada berjaya ataupun tidak eh kemudian a strategy of an organization forms a comprehensive master plan Ini uh, ini adalah biasanya kita kita table ataupun kita create master plan eh strategi ni kita create master plan untuk mencapai kita punya objektif ataupun kita punya uh, competitive advantage tadi eh uh, dan kita lihat eh uh, dalam elemen ni elemen strategi ni okey uh, dia adalah uh, untuk maximize the competitive advantage and minimize uh, competitive disadvantage alright And it is concerned with integrating company activities. Eh? So uh, sebab tu dia diletakkan sebagai satu master plan. Sebab dia akan uh, ada di dalam master plan tersebut, integrasi antara activity company dan com uh, allocation of resources that we have, eh? so that we can uh, apa ni, uh, see and uh, we can measure whether at this our strategy can achieve our objective or not Okay. so secara umumnya kita lihat di sini ya terdapat tiga level strategi ya tiga level strategi berdasarkan daripada peringkat uh, organisasi carta organisasi tadi tadilah kalau kita lihat di atas tu eh corporate level kemudian business level and then functional level So, ini secara teorinya eh. And then corporate level strategy bermaksud eh aa, sebagai overall movement. ini biasanya top management lah. Ya, top management dia akan membuat satu uh, strategi di peringkat uh, corporate eh, bagaimana uh, dia memberi kesan kepada keseluruhan pergerakan. Yang ini disebut sebagai overall movement of the organisation. Okay. Okay, and it's typically fits with the three main categories of stability, growth and retrenchment. Eh. Kemudian, business level strategy ah, ni biasanya kita akan pergi kepada mungkin middle management level. Eh. Ni kita menekankan tentang uh, uh, apa ni, improvement, eh. penambahbaikan, competitive uh, position. Eh. How that we position our uh, competitiveness. Eh. And then, it's uh, kita punya produk ataupun servis, perkhidmatan. So, kita lihat di sini group uh, business strategies. Uh, group into three generic strategies. First of all, cost leadership. Cost leadership ni maksudnya uh, bagaimana kadang-kadang kita memerlukan untuk membuat retrenchment uh, ataupun mengurangkan uh, mengurangkan ataupun menambah keuntungan uh, bilangan ketua ataupun level yang uh, management and above eh. difference re, difference differentiation and then focus eh. kemudian functional strategies okey ha ni also known as a departmental level strategies ini uh, uh, adalah tindakan yang boleh dianggap sebagai uh, fungsi-fungsi yang pelbagai eh, dalam, dalam keseluruhan uh, peringkat organisasi Okay, so the strategic issues of the functional level actually are related to business process and the value chain, ok dia uh, fokus kepada proses-proses uh, business tadi dan juga uh, apa ni, nilai tambah eh, jaringan tambah nilai tambah <coughs> Kemudian kita ada dalam elemen uh, strategic management ni strategis, eh, ataupun orang yang uh, dianggap sebagai mempunyai kemahiran eh, dalam membuat mereka bentuk merancang membuat polisi, okay, uh, to achieve a major or overall aim. Dan eh, uh, are also the individual who are most responsible for the success or failure of organisation. Siapa mereka? kebanyakan mereka adalah top-top management lah biasanya eh, CEO, president, owner of the firm, chair of the board, executive director, chancellor, dean or entrepreneur it's up to the organisation that we we uh, uh, join in eh. so it depend huh? macam mana eh, huh? ni sebenarnya orang yang kalau sekiranya gagal organisasi tersebut, gagal lah Uh, disebabkan oleh orang tersebut eh uh, mempunyai pengaruh yang sangat besar dalam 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 pengurusan strategi tersebut. <coughs> Okey, uh, dan ah uh, pakar strategi ataupun ahli strategi ini uh, mestilah uh, mereka yang mampu untuk analyze dan organize the information. Eh? <coughs> Okey and uh, then uh, stakeholders eh stakeholders mana saya terangkan sebelum ni stakeholders is not necessarily shareholders eh stakeholders refer to individual or group who can affect or, or is affected by organization's action decision policy or practices eh so it can uh, can be grouped into two ah uh, uh, primary stakeholders or secondary stakeholders okay <coughs> So, kita lihat kat sini eh. Uh, stakeholders ni sangat uh, luas eh konsep dia eh. Uh, kita boleh lihat berdasarkan daripada gambar rajah ini iaitu primary stakeholders eh primary stakeholders mungkin customer, employee, communities, government that's primary stakeholders. Secondary media, media massa eh uh, competitors kita punya pesaing pun can become our stakeholders, so and so on. Kita lihat di sini banyak lah. So yang saya sebut tadi, tidak semestinya orang yang disebut sebagai stakeholders ni orang yang terlibat dalam secara langsung dalam organisasi. Yet it can become in or out of our organisation. Okay. Kemudian elemen yang selain daripada itu kita boleh lihat di sini berkaitan dengan strategic management adalah uh, yang dikaitkan dengan tool, eh, tool of strategic management ataupun yang biasa kita sebut sebagai SWOT analysis, eh. strengths, uh, weakness, opportunities and threats. Eh. So kita lihat kat sini opportunities and uh, threat ni kita Uh, fokus kepada external environment eh external environment contohnya kat sini political, legal, economic, social, technological, competitive environment eh yang boleh menjejaskan organisasi. Ini something yang perlu kita per, uh, kita kenal pasti, eh? kita perlu analyse eh? Contohnya bagi organisasi yang membuat kenderaan elektrik sekarang ni kita buat uh, kuat-kuat viral ah eh? uh, kita punya negara pun dia nak masuk, contohnya nak buat uh, selling untuk creative uh, apa ni, lettering. Eh. So, eh, apakah ancaman-ancaman yang mungkin uh, perlu dikenal pasti? Eh. Apakah peluang yang perlu di, dikenal pasti? Uh, so ni benda yang luaran. Eh. Some organisation ataupun some government quite uh, uh, mungkin uh, agak sinis uh, dengan dengan kereta elektrik sebab pada dia uh, bila apa ni kalklet balik kadang-kadang uh, kereta elektrik ni tidak pun memberi kesan yang baik kepada persekitaran eh uh, mungkin dia ada kesan-kesan sampingan yang lain okey di samping itu uh, kesan uh, dari segi mungkin uh, kos eh kos pemilikan untuk kenderaan elektrik mungkin agak mahal berbanding dengan uh, kenderaan biasa so ini adalah peluang dan ancaman yang mungkin boleh dikaitkan itu tak cerita lagi tentang isu-isu uh, alam sekitar ataupun uh, perundangan eh, perundangan bagi sesebuah negara ok, ha, ancaman apa yang perlu dilihat di sini eh, segi environmental forces that can impede a firm's effort to achieve its objective Yeah, uh, boleh saya uh, nanti kalau dalam kelas kita sempat kita cuba lihat eh, ancaman contohnya pengalaman uh, company company Coca Cola di India uh, itu ancaman yang berlaku bagi company tersebut apabila uh, kerajaan India masa tu member uh, memboykot ataupun memberi tekanan eh, kepada company tersebut. Kemudian strength and weakness ni uh, mostly we are referring to internal eh kebanyakannya kita refer ataupun kita rujuk kepada uh, kekuatan ataupun kelemahan dalam organisasi. Tadi uh, opportunities and threat kita refer kepada luaran organisasi. Strength and weakness we are focusing on in eh in organisation punya development. Okay. So okey, itu saja untuk uh, saya punya uh, perkongsian dalam uh, tajuk berkaitan dengan elements of strategic management. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat uh, review. Uh, selamat review saya punya uh, slide yang saya share nanti. Okey.